berhormat. Terima kasih Tuan Tua. Bagi pihak Pakatan Rakyat, kita menyokong usul yang dibentang oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menyampaikan untuk menzahirkan perasaan yang amat sedih, duka cita dan pilu terhadap tragedi Malang dan menimpa penumpang-penumpang dan anak-anak kapal pesawat MH370 syarikat penerbangan atau MAS. Ini satu unprecedented event dan tentulah kita sebagai bukan sahaja rakyat Malaysia tapi sahaja manusia, tak kira kaum, agama, politik atau nationality, kita rasa yang sama bahawa inilah satu malapetaka dan kita rasa sedih. Dan kita dalam 18 hari ini kita semua berdoa bahawa 239 orang atas MH370 boleh dicari bagi selamat. Dan sungguh pun kita MH370 sudah mencatat rekod sebagai satu civil airline, passenger airliner yang hilang belum dapat dicari. Yang satu ialah yang sampai sekarang yang mencatat sejarah ialah Adams Airline Indonesia 10 hari, sekarang 17 hari, hari ini 18 hari. Dan memang semua pun harap ada satu closure, tetapi saya harap bahawa kita semua faham, semua pun kita bersama-sama rasa sedih dan pilu. Tetapi kalau kita ada soalan-soalan, ini bukan bererti kita tidak cinta negara, kita tidak rasa simpati. Tetapi ada soalan-soalan perlu dijawab. Semacam semalam saya ada kata, adalah 1001 soalan ditimbul mengenai apa yang berlaku dalam 17 hari ini. Dan semacam apabila hari 8 hari bulan Mac, apabila pesawat 370 hilang daripada radar sivil 1.20 pagi, terdapat bahawa TUDM radar ada dapati bahawa kapal terbang itu adalah divert daripada perjalanan. Soalan-soalan ialah kenapa masa itu tidak ada tindakan diambil untuk mengendali masalah ini. Satu pesawat sudah hilang 239 dan adalah dicatat dalam civil radar, DCA radar dan dalam TDA radar, tapi nampaknya tidak ada follow up. Soalan-soalan ini perlu dijawab. Atau kenapa sampai sekarang beberapa soalan yang ditimbul, jawapan tidak diberi dengan serta-merta, dengan transparan. Semacam kargo yang pertama ada soalan dibangkit sama ada lithium bateri oleh kerana mungkin itu bahaya. Tapi jawapan yang pertama ialah bahawa tidak ada apa-apa kargo yang bahaya, adalah kargo mangis, mangosteen. Lepas itu ada pengakuan beberapa hari dahulu, lepas itu adalah lithium bateri. Dan semalam baru kita dapat tahu bahawa ada 20 kilogram lithium bateri. Sama ada bahaya tak bahaya, tapi soalan ialah kenapa maklumat ini tidak diberi serta-merta, tapi dilihat adalah nampak sengaja atau tidak sengaja untuk menemukan fakta-fakta itu. Tapi semua itu dalam masa ini perlu diketepikan oleh kerana tumpuan ialah SNR, Search and Rescue. Dan selepas SNR, semua soalan perlu dijawab oleh kerana ini mengenai kredibiliti, otoriti, kewibawaan, bukan sahaja kerajaan Malaysia, tapi negara Malaysia kita sendiri. Dan ini sudah menjadi satu isu bukan sahaja negara, tapi antara bangsa. Dan sebab itu, apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semalam buat pengumuman bahawa ada finality dalam perkara ini, bahawa oleh kerana maklumat-maklumat terkini dan didapati ada satelit information, maklumat satelit bahawa pesawat 370 sudah end its penerbangan dalam lautan India, southern lautan India,
Ini memberi semua pun sangat sedih semua dapat pengumuman itu ada closure. Tetapi selepas pengumuman itu pernah ada bangkit lagi soalan-soalan. Adakah apakah bukti-bukti? Oleh kerana sampai sekarang tidak ada apa-apa wreckage di dapati. Adakah maklumat-maklumat apa maklumat-maklumat yang terkini ini yang memberi kesimpulan kepada kerajaan bahawa pesawat 370 akhiri di Indian Ocean? Ini soalan-soalan. Kita tak boleh membenarkan satu keadaan di mana ada satu closure without closure. A closure without closure. Kalau keluarga-keluarga, kawan-kawan, saudara mara rasa ada soalan-soalan sama ada benar. Itu saya rasa sebab itu perlulah ada jawapan yang lebih meyakini apa itu makluman itu. Oleh kerana tidak yang Amat Berhormat sendiri kata bahawa negara ini tidak akan menimbang mengatakan satu sama ada adakan satu national mourning sehingga kita dapat piece of wreckage, piece of itulah tidak ada belum satu finality. Itu bermaksud bahawa untuk daripada pandangan kerajaan pun belum ada full closure. Kenapa begitu? Kenapa adalah pengumuman semalam dibuat? So, belum ada satu full closure sehingga kerajaan sendiri belum sedia buat satu keputusan sama ada satu national mourning atau tidak satu national mourning. Saya rasa ini soalan-soalan yang patut ditangani dan sebenarnya saya rasa sangat sedih, bukan sedih, sangat offended. Oleh kerana sungguh pun yang berhormat Acting Transport Minister datang ke Dewan yang mulia semalam untuk memberi satu taklimat. Sungguh pun sudah 17 hari dan hari ini kali yang pertama Yang Amat Berhormat Dalam Menteri datang ke Dewan yang kita terima kasih. Yang sebenarnya patut lebih awal, bukan 18 hari, lebih awal periodic briefing patut dibuat. Tapi nampaknya apabila Yang Berhormat daripada Semburung jawab di sini, dia sudah tahu bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan mengumumkan bahawa the MH370 ended its journey in the South Indian Ocean. Tetapi apa dia cakap semalam? Bahawa kerajaan masih rela untuk keep all options open sehingga rela untuk cari di the South China Sea. South China Sea. Bukan Southern Corridor, bukan Northern Corridor, South China Sea. Dan ini menunjuk bahawa ada nampaknya Yang Amat Berhormat, Yang Berhormat Menteri ada mislead the house. Sengaja mengelirukan Dewan Yang Mulia ini dan rasa sangat offended. Oleh kerana semalam in full sympathy, in full trust, kejujur saya menerima taklimat daripada Yang Berhormat Menteri. Tapi nampak di sini adalah to mislead the house. Saya rasa ini dalam perkara ini kita perlu bersatu padu atas compassion, atas rasa sedih untuk 239 yang ada dan oleh kerana adalah pengumuman yang dibuat, kita perlu sekarang melihat mengenai post SAR mengenai cari jawapan kepada 1,002 soalan yang ada timbul. Dan kita ada buat cadangan, ada satu jawatankuasa pilihan parlimen dan saya rasa penting untuk parlimen memainkan satu peranan. Oleh kerana adalah perasaan di seluruh dunia bahawa kerajaan Malaysia adalah ada things to hide, not transparent dan because of all the confusions. Dan ini eksekutif. Kalau parlimen boleh ada satu siasatan yang independen, yang menyeluruh dengan kerjasama parlimen-parlimen dan agensi-agensi negara-negara yang lain, saya rasa ini akan membantu kerajaan Malaysia, membantu Malaysia memulihkan kredibiliti di dunia. Dan saya harap bahawa Yang Amat Berhormat boleh memberi pertimbangan dalam perkara ini dan saya dapati bahawa mungkin yang kerajaan rela fikir timbang isu ini. Ada satu Parliamentary Select Committee selain daripada tetapi bukan sebagai satu
pindahan usul kepada usul yang di hadapan Dewan Yang Mulia ini, ini kita boleh bincang, ini bukan mustahak, tapi saya harap bahawa kita boleh menunjuk bahawa kita fully seperti kepada mereka yang terlibat khasnya, dan kita pun memang jaga maruah imej negara supaya kita ada satu, memberi satu gambaran kepada dunia kita transparent, kita efficient, kita cekap, dan satu cara ialah ada satu parliamentary select committee dipengerusikan oleh pihak-pihak Pakatan Rakyat. Saya rasa ini akan memberi satu gambaran yang lebih baik. Sekian, terima kasih.